Semalam PDRM telah menahan 152 individu di atas kesalahan engkar arahan SOP dan kesemua mereka telah dikompak. Antara kesalahan tersebut seperti biasalah, tidak memakai pelitup muka dan lain-lain. Dan pada 1 Januari lalu, tangkapan melibatkan premis pub dan kelab malam mencecah 623 kes. Oleh mana pun, di dalam mesyuarat khas sidang khas MKN semalam, kita telah dimaklumkan oleh KPKT, Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan, bahawa mereka telah pun menulis surat kepada kerajaan-kerajaan negeri bagi mengarahkan pihak berkuasa tempatan di negeri masing-masing mengambil tindakan tegas kepada pemilik-pemilik premis pub dan kelab malam, termasuk menarik lesen operasi serta menyenarai hitamkan premis-premis tersebut. Jadi ini selaras dengan setiap kali PC yang saya buat, tangkapan yang melibatkan kelab malam, pub yang termasuk di dalam senarai terlarang iaitu negative list masih lagi berleluasa dan jumlah tangkapan besar, dan saya telah meminta supaya PBT mengambil tindakan yang lebih tegas, bukan setakat mengenakan compound tetapi mengenakan tindakan tegas seperti menarik balik lesen perniagaan mereka. Tetapi tiada tindakan dilakukan dan semalam KPKT sendiri telah mengambil tindakan untuk meminta pihak PBT mengambil tindakan tersebut. Mengenai kawalan sempadan